Uhti Eva. Dia tanya, anak saya kerap batuk. Dah baik kena balik. Dah baik kena balik. Macam mana nak buat? Hampir setiap hari makan ubat usianya. Dah cek doktor kata paru-paru okey Alhamdulillah. Entahlah perlu ke anak 10 tahun ambil vaksin? Doktor perlu ke? Okey, jom doktor jawab. Kalaulah Ukti Eva tanya doktor, memang doktor akan sarankan ambillah vaksin. Cuba, kita usaha. Apa vaksin yang perlu ambil adalah vaksin pneumokokal dan juga vaksin influenza. Sebab umur 10 tahun kan, ni mesti dah terlepas pneumokokal yang free by kerajaan. Hari ni doktor baru je dapat info yang share untuk KKM lah, daripada KKM berkenaan dengan pneumokokal catch up dose free saja diorang bagi. Tapi yang ini bukan tak dapat lah. Kalau anak umur 10 tahun tak dapat. Kejap kita paste. Nampak tak tu? Vaksin pneumokokal percuma you all pergi ambil dekat mana-mana KKM tapi make sure kena lahir tahun 2018 dan 2019. Jadi kalau anak anda tu dah terlepas dah lahir awal daripada tu tak dapat yang free, tapi boleh dapatkan dekat klinik swasta lah, yang ni berbayar. Itu untuk pneumokokal. Satu lagi adalah untuk influenza. Kalau untuk pneumokokal tadi tu, anak 10 tahun dah hanya sekali saja ambil sampailah umur dia 50 lebih, 60 nanti. Ataupun sampailah dia ada kencing manis ke darah tinggi, masa tu kena repeat balik. Tapi kalau kata sihat aja, tak ada masalah apa-apa, pneumokokal hanya sekali je ambil. Lepas tu, untuk influenza tu, setahun sekali. Untuk 10 tahun kan, 10 tahun ni satu kali setahun. Tapi kalau macam orang tu baru first time nak ambil, tak pernah ambil influenza vaksin, umur dia 9 tahun ke bawah, yang ni kena 2 dos. 2 dos untuk kali pertama saja. Lepas tu ambil setiap tahun sekali. Faham tak? Maksud dia macam first time nak ambil influenza vaksin kan. Contoh hari ni pergi klinik Dr. D ambil influenza vaksin. Ni untuk mereka yang umur 9 tahun ke bawah tau. Lepas tu dah ambil hari ni, sebulan kemudian repeat sekali lagi. Barulah complete dos pertama. Lepas tu baru tunggu next year pula untuk repeat influenza vaksin. Okay tak? Faham tak? Okay, kenapa doktor advise? Sebab ramai dah yang samalah masalah macam ni. Ramai juga yang bermasalah macam ni sebab dia hantar anak dia pergi ke pengasuh kan, ada pergi nursery, ada pergi preschool dan sebagainya. Bila berjumpa bercampur kawan-kawan tu, mula sihat cepat je naik sesemua demam kadang-kadang tu tak baik-baik lama. Macam ni lah macam Ukti Eva juga. So doktor nasihatkan untuk ambil. Ramai juga lepas tu feedback dia jumpa doktor, Alhamdulillah doktor, susah anak saya nak semua batuk. Kalau ni pun sekejap je, tak macam selalu. Demam pun susah sangat nak dapat. Alhamdulillah. Itulah kita kata usaha. Tapi yes, doktor tak nafikan ada orang yang tak sesuai pun. Tapi so far doktor tak pernah jumpa lagi yang tak sesuai.